اعتمادا لهم على موته ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء
وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Surah Saba ayat 10. Walaqad atayna walaqad qabdal matidati qad qalqalah sughra. Qalqalah sughra yakni melantun yang kecil. Atayna hamzah alif dati a masyibih bil badal dibaca dengan dua harakat. Tayna taya matidati tay lin baca dengan lembut. Na nualis dati na dua harakat man asli mutlak.
Dawu da alif da da sama juga man asli mutlak. Wu waw ma tidak pau dibaca dengan dua harakat juga, man asli mutlak. Dan minna nun yang bertasydid atau sa'du idgham bi gunnah musyaddadah, idgham dengan dengung yang bertasydid atau wajib al-gunnah, wajib didengungkan qadar panjang 2 atau 3 harakat. Na nun alif dan na 2 harakat, man asli mutlak. Selain pada ma asli mutlak dinamakan dia juga ma zati, ma tabi'i ataupun ma asas. Fadla la diwaqaf man iwad. Man iwad bermaksud tukar atau pengganti, ditukarkan lan kepada la, dibaca dengan 2 harakat. Sad lam ya di atas lam tu lebih awla wasal daripada waqaf. Sekian, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Terjemahan surah Saba ayat 10. Dan demi sesungguhnya kami telah memberikan kepada Nabi Daud limpah kurnia dari kami sambil kami berfirman, hai gunung ganang, ulang-ulangilah mengucap tasbih bersama-sama dengan Nabi Daud, dan wahai burung-burung, bertasbihlah bersama-sama dengannya, dan kami juga telah melembutkan besi baginya. Ayat 11. Serta kami wahyikan kepadanya, buatlah baju-baju besi yang luas labuh dan sempurnakanlah jalinannya sekadar yang dikendaki, dan kerjakanlah kamu wahai Daud dan umatmu amal-amal yang soleh. Sesungguhnya aku amat melihat akan segala yang kamu kerjakan. Penjelasan 1469 mengenai keistimewaan yang telah dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Daud AS. Lihat ayat-ayat 79 hingga 80 Suratul Anbiya. Ayat 12. Dan kami kurniakan kepada Nabi Sulaiman kuasa menggunakan angin untuk perjalanannya. Sepagi perjalanannya adalah menyamai perjalanan biasa sebulan, dan sepetang perjalanannya adalah menyamai perjalanan biasa sebulan. Dan kami alirkan baginya mata air dari tembaga, dan kami mudahkan sebahagian dari jin untuk bekerja di hadapannya dengan izin Tuhannya. Dan sesiapa dari jin itu yang menyeleweng dari perintah kami akan merasakannya, yakni pukulan dari azab api neraka. 1470 mengenai keistimewaan yang telah dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Sulaiman alaihissalam pula. Lihat ayat-ayat 81 hingga 82 Suratul Anbiya. Ayat 13. Golongan jin itu membuat untuk Nabi Sulaiman apa yang ia kendaki dari bangunan-bangunan yang tinggi dan patung-patung. 1471. Membuat patung tidak dilarang dalam syariat Nabi Sulaiman alaihissalam, tetapi dilarang dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pinggan-pinggan hidangan yang besar seperti kolam, serta periuk-periuk besar yang tetap di atas tungkunya. Setelah itu kami perintahkan, beramallah kamu wahai keluarga Daud untuk bersyukur, dan sememangnya sedikit sekali di antara hamba-hambaku yang bersyukur. Ayat 14. Setelah kami tetapkan berlakunya kematian Nabi Sulaiman, tidak ada yang menunjukkan kepada mereka tentang kematiannya melainkan semut putih, yaitu anai-anai yang telah memakan tongkatnya. Maka apabila ia tumbang, ternyatalah kepada golongan jin itu bahawa kalaulah mereka sedia mengetahui perkara yang gaib, nescaya mereka tidak tinggal sedemikian lamanya dalam azab kerja berat yang menghina.
Ayat 15, demi sesungguhnya adalah bagi penduduk negeri Sabak 1472, setelah Tuhan menyatakan kisah sebahagian dari orang-orang yang bersyukur akan nikmat-nikmatnya, maka mulai ayat ini Tuhan nyatakan pula kisah orang-orang yang kufurkan nikmatnya. Negeri Sabak ialah negeri Yaman tua. Perihalnya telah juga disebutkan dalam surat An-Naml ayat 22 hingga 44. Satu tanda yang membuktikan kemurahan Allah yang terdapat di tempat tinggal mereka, iaitu dua kumpulan kebun yang luas lagi subur, yang terletak di sebelah kanan dan sebelah kiri mereka, yang terletak di sebelah kanan dan sebelah kiri qaryah mereka. Lalu dikatakan kepada mereka, makanlah dari rezeki pemberian Tuhan kamu dan bersyukurlah kepadanya. Negeri kamu ini adalah negeri yang baik, aman dan makmur, dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang amat pengampun. Ayat 16, maka mereka berpaling engkar, lalu kami hantarkan kepada mereka banjir yang membinasakan, dan kami gantikan dua kumpulan kebun itu yang subur itu dengan dua kumpulan kebun yang berisi dengan pohon-pohon yang pahit buahnya dan pohon-pohon yang jarang berbuah, serta sedikit pohon-pohon bidara. Ayat 17, demikianlah kami membalas mereka disebabkan kekufuran mereka, dan sebenarnya kami tidak menimpakan balasan yang demikian melainkan kepada orang-orang yang sangat-sangat kufur. Ayat 18, di antara tempat tinggal mereka di negeri Yaman dengan bandar-bandar di daerah negeri Syam yang kami limpahkan berkat kepadanya dengan kemakmuran, kami adakan beberapa buah bandar yang jelas kelihatan kepada orang-orang yang melalui jalan itu, dan kami tentukan jarak perjalanan di antaranya sekadar yang dapat dijadikan tempat-tempat persinggahan, serta dikatakan kepada mereka, berjalanlah kamu di bandar-bandar itu pada bila-bila masa yang kamu suka, malam dan siang, dalam keadaan aman. Ayat 19, maka kemakmuran dan kemudahan itu menjadikan mereka sombong dan kufur, lalu berkata, wahai Tuhan kami, jauhkanlah jarak perjalanan kami di antara sebuah bandar dengan yang lain. Dan mereka berlaku zalim kepada diri mereka sendiri. Lalu kami jadikan kisah kederhakaan mereka buah mulut orang ramai, serta kami pecah belahkan mereka berkecai-kecai. Sesungguhnya kisah mereka yang tersebut mengandungi tanda-tanda yang besar pengajarannya bagi tiap-tiap seorang mukmin yang sentiasa bersikap sabar lagi sentiasa bersyukur. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.